Oh iya, ya udah ya. Bikin apa? Oh iya. Tanya ini dong. Coba ya. Pak. Sana aja. Tanya adik. Adik. Ya. Adik. Mana adik? Ini kan. Oh iya. Go. Zai. Mana tadi handphone kakak? Tadi? Sebelum datang itu? Ya, IC itu duduk kan? Jadi kakak taruh di mana? Taruh situ. Ya, terus? Kok nggak ada? Enggak ada ambek? Ada.
enggak. Ada ya? Nah, enggak. Kakak, mana anak soleha? Ini anak soleha. Mana anak pintar? Ini anak pintar. Mana anak rajin? Ini anak rajin. Di mana? Di sini. Di mana? Ya Allah. Di paut? Ya Allah. Oh iya. One. Nah, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Betul lah. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke.